kasih tepuk tangan berani aku abang ketak tu. Alright. Bro, nanti sebelum balik IC motor stay 4 keping, right? Yeah. Hantar sini, okay? Alright. Alright. Okay guys. Wah, suka korang eh lagu joget punya. Aku seram nak main lagu macam tu punya. Ingat nak sopan-sopan ni malam ni kan? Rangkir lah ini. Okay.